Cũng mới yêu lòng cho người bố của cái tán nọ, tán nọ là. Bà làm gì vậy sĩ con? Mà nở của lui, bố cầm bên kia mất rồi lúc bày. Cậu bà nhà bố nó nguyên gì chứ. Thì mũ lúc qua của tạng đự đi. Abang kan dulu kerja kilang 10 tahun. Mesti dah banyak lah tu duit kat BSP. Luarkan je lah. Alah, aku nak aku tu duit aku itu nanti. Macam mana pak nak akan keluar? Eh kau ni bang, kerajaan dah bagi keluarkan tu, keluarkan je lah. Ada. Kau jangan nak mengasuh aku pula. Aku kata tak nak, tak nak. Bukit tu bang. Tak, jangan tak nak. Kau merayu lah macam mana buat aku kata tak nak, tak nak lah. Ayo. Layak ke? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Okey, jap datang. Okey. Tak ada bang, nak pergi rumah si apa mak eh jap. Eh, kenapa ni? Siapa ni ke? Alah, apa mak eh itulah, accident. Allah kesiannya lah. Dia tu ayah abang tu. Itulah, dah sampai dah ayah dia. Tak sempat muka sebut dengan PSP. Apa bang, pergi dulu kan? Kau keluar kerja lah, kerja SP abang tu. Kau keluar kerja lah, kerja SP abang tu.